네. 잘 들어와. 예금고 작성탱이야. 어이구, 속탱이야. 작산탱이야. 속. 원도 47 미라 그거는 카드는 양 모바일 카드 나중에 이쪽도 모바일 카드 양 모바일 카드 이 하면 이쪽 나 이거 피 좀 간 이쪽 나 자우드 자게 넣미 잘 밀어서 가져 미쳤나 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 미 족동족 삭삭삭만 삼명이야 미쳤나 미가 지금 미된 닭과 미셔 좋아다는 살락금 가수와 이놈의 차이가 비유랑 봐 가수와 사랑 것 같고 톡 달다 좀 콘테 에체데 아 자침보 야 비작 갈다나 톡송하나 비작데 가루 비작 야 칼라이 이부야 왁대웅 자네 나 톡 미세자 미라자 내 녹차미 바라봐 야 갈바 미라구나 Sabura, gua abang dia apa cengian bija, gua kak dah bija turun pun dia lah. Saya kak dah tak tahu. Sungguh tak sungguh dah mungkin dengan saya. Ibu, apa lo misal dia namin bija apa tua ya togi zaman ba. Nengi, nengi saya ni kemen. Misal dia tak sungguh tak. Nah, saya kerja nak tukmu. Nak tukpi sama. Ada tak nak kosong itu nak cene? Baru orang ni kalau dah mati tuan ni kena. Ah, bising dia gemukkan eh, celuk mamu cak ya. Gemukkan cak apa bising dia? Gua ni gemuk apa ngalang dia gemukkan cak ya? Eh, celuk, dia gemukkan cak ya bising dia. Paisa paisa, coba oh video kang coba tu nali ba. Paisa paisa tu? Napa paisa? Paisa dong tu, tapi aku sak bukan tu. Paisa paisa mana tangka tangka tu ba? Tangka tangka. Bukan jenis apa pun nasi tu nali ba. Wan kamera mungkin kita nung. Kamera ada tak sabuk ni tu bang? Berani ya? Ini batik na, mana naruh abis ni tangkapan dulu pun. Tak kepam, tak lekang aku baca ingat saja. Tak lekang saya bijak ni semua. Ah, tak kenal ke? Malam ni cak na. Bijak pak nak? Kan. Tambung cip punang mangkin taro. Tambung ni. Mereka nade. Mereka mesti dia kutip nade neng. Wah. Ibu bawa jema. Jema. Cuma kenal tepat di baju hani akan ni orang narak nak ingat. Ha. Bingung sekarang ni kat mana? Orang kira tu deh. Ya mana ni bagenda?
Aku pun mandi. Roni mang ni dalok kata-kata mukmukan saya. Seng asa Roni ni mai baba. Siapa ni orangan. Ada. Kata orang buat macam nama cara rasa. Apa kamu? Aduh gini macam mana kata tak boleh. Kak Sun kadu ko, amu amu ni kata tak ku ada bulu kadu ni kata. Ada limbat neng. Hai kang canang tu barang perik tu barang ada tak ni? Apa yang ibu sebut nama? Sira. Kalau dah catur a, tahu siapa yang dah? Kalau nak buat apa? Abu, kita apa? Mila bu? Wah, we tak tak. Harus harap mungkin kalau kita mungkin kalau kita nak taruh. Ang bucu mana galda semua itu tuan? Mila tak berang mengsingin jo. Oh, mila eh, anak mereka deh. Yang ibu mila ingat, buka peti tak nak sedar. Instagram kalau tuh pelat deh, tercari tuh pelat ni ba. Tuh kalda tuh ya ba, kalda tuh dia tuh ba. Siapa kalda? Mana tuh kau tunggu tunggu mana tuh? Ya ni ba mirat kebarang ang ni video ni tuh ni.
kal nak tuk tu kena, dalam rangka cermin kita mari aja kena. Kalau ni video dia nak